Berikutan peningkatan kes COVID-19 yang membimbangkan, Jabatan Mufti Negeri Kedah mengajak semua Muslimin dan Muslimat meneruskan aktiviti keagamaan di kediaman masing-masing. Mufti Kedah Dato' Sheikh Fazil Awang berkata antara aktiviti yang boleh dilakukan ialah membaca surah Yasin dan solat hajat bersama ahli keluarga. Selain itu, membaca kunut nazilah setiap kali solat fardu dan sentiasa mengingatkan ahli keluarga agar sentiasa mematuhi prosedur operasi standard yang ditetapkan. Pada masa sama, membaca ayat tertentu di samping memperbanyakkan zikir, istighfar, doa dan bermunajat kepada Allah. Usaha dan ikhtiar ini diharap dapat melindungi menjalani kehidupan dengan selamat dan sejahtera.